Ahli Parlimen Padang Serai M. Karupaya mendakwa individu bernama Azhar menghubunginya dengan membuat tawaran menyertai PPBM. Beliau juga mendakwa dijanjikan peruntukan dan kontrak sekiranya bersetuju untuk melompat parti dan menyokong kerajaan PN. Karupaya berkata beliau bagaimanapun menolak tawaran berkenaan dan memberitahu lelaki tersebut bahawa beliau setia kepada perjuangan parti. Bagaimanapun, Ketua Penerangan PPBM, Wan Saiful Wan Jan membidas dakwaan Karupaya sambil menggesa Karupaya membuat laporan polis dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia bagi memulakan siasatan. Wan Saiful berkata Karupaya seharusnya mengetahui sama ada individu yang menghubunginya itu merupakan wakil parti atau sebaliknya. Wan Saiful menambah bahawa pembangkang berterusan mengamalkan budaya fitnah dan strategi memburukkan kerajaan, menimbulkan keraguan dan melontar tomahan sudah lama menjadi amalan mereka.